Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Dengan nama Allah yang tidak memberi mudarat akan sesuatu yang di bumi dan yang di langit, lagi bersama dengan namanya, Dia Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Erdina binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan bahawa terdapat 87 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada 6 Oktober 2020. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari COVID-19 adalah sebanyak 10,427 kes, 77.2% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 6 Oktober 2020 pada pukul 12:30 hari, KKM ingin memaklumkan bahawa terdapat 394 kes telah dikesan daripada kluster tembok, iaitu di penjara di Kedah, iaitu meliputi 57.0% daripada jumlah keseluruhan kes. Hari ini, 294 kes lain-lain dan 3 kes import. Oleh itu, secara keseluruhannya, 691 kes baharu yang telah dilaporkan. Hari ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 13,504 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 2,936 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan. Ingin dimaklumkan daripada 691 kes baharu yang dilaporkan, 3 kes adalah kes impor yang telah mendapat jangkitan dari luar negara yang melibatkan 1 warga negara dan 2 bukan warga negara mengembara dari negara India. 1 kes dilaporkan di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur yang merupakan warga negara dan Mesir. 1 kes dilaporkan di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur yang merupakan bukan warga negara Filipina. 1 kes dilaporkan di Selangor yang merupakan bukan warga negara. Daripada 688 kes penularan di dalam negara, 661 kes adalah warga negara Malaysia dan 27 kes adalah bukan warga negara. Daripada 688 kes tersebut juga, dimaklumkan sekali lagi bahawa sebanyak 394 kes adalah merupakan kes yang dikesan daripada kluster tembok, iaitu di penjara di Kedah, iaitu meliputi 57.0% daripada jumlah keseluruhan kes hari ini. Kesemua kes positif dalam kluster tembok yang merupakan kluster terasing di dalam kawasan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan secara pentadbiran dan di dalam penjara. Ini bermakna mereka terasing daripada masyarakat. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Sabah, 219 kes. 120 kes saringan bergejala yang melibatkan 117 warga negara dan 3 bukan warga negara. 36 kes saringan komuniti yang melibatkan warga negara. 30 kes daripada kluster bangau-bangau yang melibatkan 10 warga negara dan 20 bukan warga negara. 19 kes daripada kluster baharu, iaitu kluster ramai-ramai yang melibatkan warga negara. 5 kes saringan kontak rapat kes positif COVID-19 yang melibatkan warga negara. 5 kes saringan petugas kesihatan yang melibatkan warga negara. Dan 4 kes saringan masuk kerja yang melibatkan warga negara. Kedah, 397 kes. 394 kes daripada kluster tembok yang melibatkan 391 warga negara dan 3 bukan warga negara. Dan 3 kes daripada kluster Bah Sintok yang melibatkan warga negara. Selangor, 38 kes.
17 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi yang melibatkan warga negara, 11 kes daripada kluster Jalan Meru yang melibatkan warga negara, 9 kes saringan kontak rapat kepada kes positif COVID-19 yang melibatkan 8 warga negara dan 1 bukan warga negara, dan 1 kes daripada kluster Embun yang melibatkan warga negara. Perak, 8 kes. 7 kes daripada kluster Baharu iaitu kluster Batu yang melibatkan warga negara. Dan 1 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi yang melibatkan warga negara. Negeri Sembilan. 7 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi yang melibatkan warga negara. Johor, 6 kes. 3 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi yang melibatkan warga negara. Dan 3 kes daripada kluster Jalan Meru yang melibatkan warga negara. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 4 kes. 1 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi yang melibatkan warga negara. 1 kes daripada kluster Jalan Meru yang melibatkan warga negara. 1 kes saringan pra-pembedahan yang melibatkan warga negara. Dan 1 kes saringan kontak rapat kepada kes positif COVID-19 yang melibatkan warga negara. Sarawak, 3 kes. 1 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi yang melibatkan warga negara. 1 kes saringan di pintu masuk domestik pulang dari Semenanjung, Malaysia yang melibatkan warga negara. Dan 1 kes saringan kontak rapat kepada kes positif COVID-19 yang melibatkan warga negara. Pulau Pinang, 3 kes. 1 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi yang melibatkan warga negara. 1 kes sari yang melibatkan warga negara. Dan 1 kes saringan kematian yang melibatkan warga negara. Terengganu, 1 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi yang melibatkan warga negara. Wilayah Persekutuan Putrajaya, 1 kes daripada kluster Selasih yang melibatkan warga negara. Wilayah Persekutuan Labuan, 1 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi yang melibatkan warga negara. Sehingga kini, terdapat 31 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU, di mana 8 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duga cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 4 kes kematian berkaitan COVID-19. Justeru, jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 141 kes, 1.04% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-138 iaitu kes ke-11,154 merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 60 tahun. Kes telah dimasukkan ke Hospital Duchess of Kent Sandakan pada 25 September 2020. Saringan COVID-19 didapati positif pada 26 September 2020. Keadaan kes didapati merosot dan disahkan meninggal dunia pada 4 Oktober 2020 jam 6.50 pagi. Kes kematian ke-139 iaitu kes ke-12,431 merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 60 tahun. Kes mendapatkan rawatan di Jambatan Kecemasan dan Trauma Hospital Semporna pada 1 September 2020. Saringan COVID-19 didapati positif pada 30 September 2020. Beliau disahkan meninggal dunia pada 4 Oktober 2020 jam 5.05 pagi. Kes kematian ke-140 iaitu kes ke-12,432 merupakan bayi perempuan warga negara Malaysia berumur 1 tahun. Kes di bawah mendapatkan rawatan di Jabatan Kecemasan dan Trauma Hospital Semporna pada 1 Oktober 2020. Keadaan kesihatan kes didapati merosot dan memerlukan bantuan alat pernafasan. Saringan COVID-19 didapati positif pada 5 Oktober 2020. Kes disahkan meninggal dunia pada 5 Oktober 2020 jam 4.25 petang. Kes kematian ke-141 iaitu kes ke-13,067 merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 85 tahun. Kes mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi dan penyakit kesihatan mental. Kes ditemui tidak sedar diri pada 5 Oktober 2020 jam 7 pagi dan terus dibawa ke Hospital Pulau Pinang.
Kes didapati tidak bernafas di Hospital Pulau Pinang dan disahkan meninggal dunia 5 September 2020 jam 7.50 pagi. Saringan COVID-19 dikesan positif. KKM mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. KKM dan agensi-agensi pihak berwajib tidak mampu melawan COVID-19 sendirian. Malahan, tanggungjawab lebih besar adalah terletak pada bahu setiap individu dalam masyarakat, tidak kira pangkat, latar belakang dan status. Elakkan daripada salah menyalahi antara satu sama lain. Tanggungjawab sosial ini perlu dipikul bersama agar kita dapat memutuskan rantaian penularan COVID-19 di dalam negara kita. Kita telah harunginya bersama sebelum ini dengan menjaga diri kita, keluarga kita, komuniti kita dan negara kita. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini.